Mahkamah Persekutuan menggantikan hukuman mati dan penjara sepanjang hayat terhadap 11 banduan yang disabitkan kesalahan mengedar dadah di bawah atas semakan hukuman mati dan pemenjaraan sepanjang hayat Bidang Kuasa Sementara Mahkamah Persekutuan 2023. Hukuman 7 banduan akhir termasuk 2 warga Thailand telah diganti kepada penjara seumur hidup selama 30 tahun, manakala 4 lagi yang dijatuhi hukuman penjara sepanjang hayat digantikan kepada penjara seumur hidup. 2 daripada mereka turut dikenakan 12 kali sebatan kerana berusia di bawah 50 tahun. Panel 3 hakim terdiri daripada Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat, Hakim Besar Malaya Tan Sri Muhammad Zabidin Muhammad Diah dan Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Nordin Hassan, mendengar permohonan semakan itu dan membenarkan permohonan 11 individu tersebut. Mereka merupakan kumpulan pertama yang banduan yang permohonan semakan didengar panel Mahkamah Persekutuan hari ini. 14 lagi permohonan semakan akan didengar pada Khamis.